Okey, signal. Macam mana signal berfungsi? Signal punca wire dia adalah pada bateri ya. Yang merah ni dekat, kalau kita tengok dekat kunci, wire merah ni daripada bateri. Bila kita onkan kunci, dia akan connect dengan wire, dia akan hantar current dia melalui wire hitam ni ya. Wire hitam ni dibahagikan kepada signal horn untuk lampu-lampu kecil lah. Kita nak ambil dia punya current dia akan ambil current daripada wire hitam, pecahan wire hitam ini ya, dan dia akan hantar ke switch, dia akan hantar ke handle switch. Ini punca dia, punca current dia. Kejap saya cari kejap. Okey, ini dia akan hantar ke handle switch dan dia akan bagikan, kalau kanan sebelah sini, kalau kiri sebelah sini. Kalau kita tolak switch ni untuk ke kanan dan ke kiri. Macam mana dia boleh berkelip-kelip? Dia boleh berkelip-kelip sebab dia gunakan ni condenser. Bermakna daripada punca dia tu, dia akan connect dulu. Dia tidak akan sambung terus daripada wire hitam ni. Wire hitam ni akan dia tapis, dia masuk ke condenser dan dia akan pecahkan, pergi ke punca signal ni. Macam tu. Wire hitam pergi condenser ke signal, dan signal pecahkan untuk kanan dan kiri. Contoh tengok. Dia berkelip-kelip. Kalau kita buang condenser, kita direct hitam terus ke ibu dia, dekat punca dia, takkan ada berkelip-kelip ya.